Hi guys, mari kita lihat seasoning set Utanking. Okay, so untuk seasoning set ni kalau you guys beli memang korang akan dapat sekali dengan bag. Dan ianya adalah multi storage, so you guys tak perlu risau apa akan dapat. Korang akan dapat 3 jenis 120ml PE liquid bottle dan juga 4 jenis 100ml seasoning bottle. Jadi lepas ni korang nak masak dah tak payah pening kepala, senang nak control dengan adanya seasoning set Utanking ni. Nampak tak? Comel-comel sahaja. Untuk bag pula kita akan bagi 600 di Oxford Close korang. Easy to carry. Korang nak bawa pergi mana-mana pun mudah sahaja dan paling menarik. Yang ini adalah PE plastik, easy to carry. Dah tak payah risau dah sebab botol plastik kalau budak-budak main pun tak ada masalah. Jadi apa lagi korang? Kena grab sekarang.